Jawab. Ada tinggal rekam. Gimana? Manisit. Rekam. Aku udah kata di toko. Jurnal Facebook memang pokok. Kayaknya dah dibuka sini kan. Jadi inilah penari-penari daripada Institut Veterinary Malaysia dalam tarian budaya orang Jawa. Orang Jawa di kelab di persatuan kelab tarian dan kebudayaan Setia Budi. Setia Budi ini pasangan saya. Dia pasangan aja gambar bukan di sini. Sebelum lagi bertanding, kami harap kami bertanding di Mardi Serdang kami menang. Haji lihatlah. Persiapan. Tangan kiri, kaki ada ni, tangan kanan turun sini. Buat dorang, baby. Ya, tangan ni, baby ke bawah. Ini, tangan ni, tangan ni, ke bawah. Okay, ambil lagi. Ceng, lagi. Last. Tangannya, sekali lagi. Dengar lagu. Kami kumpulan. Rani buat tangkung. Buat pasti nyangkung. Sambil cuci nyangkung. Sambil minum air bantung. Batuk jangan pijak kain legong. Sekian saja daripada kami, pelajar Institut Veterinary Malaysia. Assalamualaikum.